acara yang bakal berlangsung ialah acara 100 meter L18 yeah. akhir. Lorong 1, Luing Soi, Sekolah Menengah Kebangsaan Jinjang. Lorong 2, Muhammad Hairul Danish bin Muhammad Nazri, Sekolah Menengah Kebangsaan Kiara Mas. Lorong 3, Muhammad Danish Hakim bin Muhammad Zaki, Sekolah Menengah Kebangsaan Tiara Permai. Lorong 4, Eng Jian Zong, Sekolah Menengah Kebangsaan Kepung Baru. Lorong 5, Chia Junwei, Sekolah Menengah Persendirian Chong Hua. Lorong 6, Muhammad Taufik bin Azmi, Sekolah Menengah Kebangsaan Batu Muda. Lorong 7, Soli Kian, Sekolah Menengah Kebangsaan Kepung Baru. Dan di lorong 8, Muhammad Arif Zakwan bin Azali dari Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Ibrahim Yaakob. Sama-sama kita nantikan untuk acara 100 meter kategori L18 akhir. Oh, 等一下他们慢慢搬家，搬家吗？不知道怎么搬家。我们走先，真的。